Oh wow, madu? Mari kita buat pancake. Masukkan tepung, gula, oat, baking powder, garam sedikit, dan gaul. Kemudian ketepikan, masukkan 3 biji telur, esen vanila, segelas susu, dan gaul. Masukkan tepung tadi perlahan-lahan dan gaul, kemudian masukkan lagi. Gaul sebati dan tutup, biarkan selama 15 menit. So ambil pan Anda, letak sedikit margarine, dan masukkan perlahan-lahan berbentuk bulat. Kemudian tutup. Pancake mesti buat begini tahu. Oke guys, dah siap. Tuangkan madu. Lepas tu hiaslah jadi cantik. Rasa dia pasti menawan. Selamat mencuba.